Di dalam dunia seni suara, hanya ada segelintir insan yang tidak sekadar menyanyi, tetapi meniupkan roh ke dalam setiap bait lagu. Ramli Sarip, digelar Papa Rock, adalah salah seorang daripada mereka. Selama lebih 7 dekad, beliau telah menjadi suara hati bangsa, penyambung warisan Melayu, dan pelita kecil yang terus menyala, walau di tengah gelora zaman. Namun kini, di hujung usia 72 tahun, sebuah episod gelap muncul. Diam-diam, perlahan-lahan memadamkan nyala itu. Sebuah penyakit misteri yang tidak terjangka menyerang nadinya yang selama ini menjadi penghubung antara dunia fana dan dunia irama. Segalanya bermula selepas satu persembahan khas di Singapura. Malam penghargaan sempena ulang tahun ke-50 kerjayanya. Dewan bergema dengan tepukan ribuan penonton yang berdiri, menangis, menyanyi bersamanya. Namun, di balik senyuman dan suara serak emasnya, Ramli menyembunyikan sesuatu. Nafasnya pendek, tangannya kadang bergetar. Tetapi demi peminat, demi warisan, beliau terus menyanyi hingga tirai terakhir malam itu. Beberapa minggu kemudian, kabar mula tersebar bahwa beliau telah dimasukkan ke hospital swasta. Namun kenyataan rasmi hanya menyebut keletihan biasa. Wartawan dan peminat mula bertanya-tanya, tetapi mereka yang rapat dengannya tahu ini bukan keletihan biasa. Ada sesuatu yang lebih besar, lebih dalam, lebih menakutkan, sedang merayap dalam tubuh lelaki yang suatu ketika dulu menyanyikan teratai hingga bumi menangis. Menurut satu sumber dalam keluarga, Ramli mula menunjukkan simptom-simptom pelik. Kehilangan suara secara tiba-tiba, kehilangan ingatan sekejap, dan kadangkala kesukaran mengenali wajah orang terdekat. Ujian demi ujian dilakukan. MRI, CT scan, analisis neurologi, semuanya membawa kepada satu kesimpulan yang memeritkan. Satu gangguan saraf degeneratif yang jarang berlaku, menyerang bahagian otak yang mengawal ingatan dan koordinasi vokal. Ini bukan sekadar penyakit fizikal, ini adalah mimpi ngeri buat seseorang yang hidupnya bergantung kepada suara, kepada irama, kepada memori puitis yang membentuk lagu demi lagu. Bagi Ramli, ini adalah kehilangan perlahan-lahan terhadap identitinya. Dan bagi dunia seni, ini adalah sebuah kemungkinan kehilangan mercu tanda. Namun, Ramli Sarip tidak pernah diajar untuk menyerah. Di sebuah sudut rumahnya yang sederhana di Johor, beliau masih duduk bersila, menyusun puisi di atas kertas kuning tua. Kadang, beliau menyanyikan bait-bait pendek, walau suaranya retak dan nafasnya tersekat. Di dinding, tergantung gambar lama beliau bersama kumpulan Sweet Charity. Tanda bahawa zaman kegemilangan itu bukan sekadar sejarah, tetapi roh yang masih hidup dalam dirinya. Anaknya, seorang pemuzik generasi baharu, berkongsi bahwa ayahnya kini berbicara tentang satu lagu terakhir. Ramli menyebutnya sebagai lagu untuk diam. Bukan lagu kematian, katanya, tetapi lagu untuk membenarkan dunia bersedih tanpa perlu berkata apa-apa. Setiap nota, katanya, akan menjadi doa, setiap bait akan menjadi salam perpisahan yang tidak terucap. Saban hari, para peminat menanti perkembangan kesehatannya. Di media sosial, tanda pagar Cukrentur doa untuk Ramli menjadi tular. Orang-orang tua di kampung menceritakan bagaimana lagu-lagunya menemani mereka saat sedih dan gembira. Anak muda pula, yang mungkin tidak pernah menonton konser beliau secara langsung, tiba-tiba memuat naik video penghargaan dalam gaya remix, dalam gaya akustik, dalam gaya syair moden. Kerajaan negeri turut menawarkan rawatan khas dan bantuan perubatan, malah beberapa tokoh besar negara menyuarakan penghargaan terhadap sumbangan beliau. Tetapi yang paling menyentuh adalah kiriman-kiriman surat dari peminat biasa, guru sekolah rendah, nelayan, pesakit barah, semuanya menulis kepada Ramli tentang bagaimana suara beliau pernah menjadi suara semangat mereka. Apa yang sedang berlaku kini bukan sekadar pertempuran dengan penyakit,
Ia adalah perjuangan terakhir seorang seniman untuk tidak dilupakan, bukan kerana kematian, tetapi kerana ketulusan yang pernah diberikannya tanpa syarat. Dan di sebalik tirai kamar hospital itu, Ramli Sarip masih ada, masih mendengar, masih menunggu waktu yang sesuai untuk satu lagu terakhir. Tetapi buat masa ini, dia hanya mahu diam. Dan diamnya lebih kuat dari 1000 lagu. Tirai tingkap bilik kayu berkeriut perlahan ditiup angin pagi. Di atas meja rotan yang sudah uzur, secawan kopi kosong masih hangat, tanda bahawa seseorang baru saja duduk di situ, menyendiri dalam doa, atau mungkin sekadar menatap bayang hujan yang belum turun. Di sebelah cawan itu ada sehelai kain batik dilipat kemas, warnanya sudah luntur, tetapi jelas ia disayang. Itulah kain yang Ramli selalu selubung ketika menulis lagu, bahkan sejak tahun 80-an. Bilik itu sunyi, hanya sesekali terdengar bunyi derak papan lantai bila dia bangun dari kerusi rotan itu, perlahan, seperti takut menyentuh waktu. Kakinya sedikit seret, langkahnya tidak lagi segagah zaman dahulu, namun masih ada sesuatu yang tidak pernah hilang dari geraknya. Martabat. Bahkan dalam langkah rapuhnya, masih ada karisma lelaki yang pernah menggegarkan stadium negara dengan suara garau penuh luka dan cinta. Tangannya, kini sedikit bergetar, mencapai sebuah buku catatan berkulit-kulit kambing, terletak kemas di sisi radio lama, berjenama Philips. Buku itu tidak banyak ditulis dalam huruf besar atau dakwah terang. Ia penuh coretan kecil, kadang berbentuk lirik, kadang hanya satu perkataan. Sunyi, mencari, sujud. Di situ, hidupnya masih bernyawa. Setiap pagi, sebelum matahari naik sepenuhnya, Ramli akan duduk di beranda menghadap timur. Di sanalah, dengan kain sarung lusuh dan tuala di bahu, dia memerhati kehidupan. Pokok-pokok mangga yang tak lagi berbuah, kucing jalanan yang menagih kasih, dan suara azan yang kadang sayup terdengar dari surau kampung. Seorang pemuzik besar, kini hanya seorang lelaki tua dengan kenangan yang memberatkan jiwanya. Namun, dalam sunyi itu, dia tidak pernah sendiri. Anaknya Rafiq sering duduk di sebelah sambil membawa gitar akustik. Suaranya tidak sekuat ayahnya, tetapi nadanya jujur. Ramli tidak banyak berkata, tetapi matanya penuh makna. Kadang, dia hanya mengangguk, memberi isyarat dengan hujung jari. Nada mana yang perlu dinaikkan, bait mana yang perlu diulang. Rafiq tahu, setiap hari bersama ayahnya sekarang adalah anugerah. Dan melalui bunyi petikan senar gitar, mereka berdua berbicara. Bukan dengan kata, tetapi dengan irama yang hanya keluarga mereka faham. Ramli sudah tidak keluar rumah sejak 3 bulan. Tetapi dalam rumah kecil itu, dia mencipta semesta. Dinding bilik belakang dipenuhi lukisan kecil. Coretan kapur pastel dan arang, semua dibuat oleh cucunya, Safia. Ada satu lukisan yang dia gantung di dinding sebelah katil. Gambaran seorang lelaki tua memegang bintang. Di bawahnya tertulis tulisan tangan Safia. Tok, jangan padam. Setiap kali dia melihat lukisan itu, mata Ramli akan berkaca. Suara? Ya, suara boleh hilang. Tetapi cinta? Cinta tidak pernah padam. Kadang-kadang, bila malam terlalu sunyi, Ramli akan capai harmonika yang disimpan dalam kotak besi kecil. Harmonika itu sudah rosak beberapa nada, tetapi dia tetap tiup. Irama yang terbit daripadanya tidak sempurna, tetapi cukup untuk mengisi kekosongan malam. Bunyi itu mengalun perlahan keluar tingkap, menyelinap masuk ke hati jiran-jiran yang tahu. Papa rock mereka masih bernyawa, masih bernafas dalam irama. Orang kampung kadang meninggalkan buah atau surat kecil di pagar rumah. Terima kasih atas lagu doa buat kekasih. Ia teman saya saat suami sakit. Ayah saya meninggal dengan lagu teratai di hujung bibir. Ramli tidak membalas surat itu, tapi dia membaca semuanya. Dan dia genggam surat-surat itu erat,
seolah mahu mengingatkan dirinya bahwa hidupnya tidak sia-sia. Kini, waktu bergerak lebih lambat untuk Ramli Sarip, tetapi setiap detik adalah puisi, setiap nafas adalah nyanyian sunyi. Dunia mungkin menanti lagu terakhirnya, tetapi dia belum selesai menulisnya. Belum. Kerana dalam diamnya masih ada irama. Dan dalam irama itu, kita semua masih mendengar. Malam itu hujan turun halus, hampir seperti embun yang enggan jatuh. Lampu di ruang tamu rumah papan itu menyala suram, dan hanya satu suara kedengaran. Suara jarum jam tua yang berdetik tanpa henti, seolah-olah sedang menghitung detik untuk sesuatu yang tidak dinamakan. Ramli duduk di kerusi kegemarannya. Tangannya mengusap perlahan dada sebelah kiri, seakan ada sesuatu di situ yang menekan, bukan fisikal, tetapi lebih dalam, lebih halus. Rafiq duduk di meja sebelah, diam, hanya sesekali menoleh. Ada sesuatu yang berubah sejak beberapa hari lalu. Ayahnya tidak lagi memetik harmonika, tidak menyusun nota, tidak mencatat sebarang bait puisi. Hanya diam, tetapi diam itu bukan kosong. Ia seperti diam yang sedang menunggu sesuatu. Pada pagi ketiga, Ramli meminta Rafiq menemaninya ke ruang belakang rumah, tempat yang jarang dimasuki sesiapa sejak bertahun. Di sana, tersembunyi satu kotak kayu usang, dilapisi debu dan daun kering. Dengan perlahan, Ramli membukanya. Di dalamnya, pita kaset, surat tulisan tangan, helaian lirik yang tiada siapa pernah tahu wujud. Pada salah satu kaset itu, tertulis dengan dakwat hitam, hampir pudar. Lagu terakhir, jangan diputarkan hingga waktunya. Rafiq memandang ayahnya, ingin bertanya, tetapi Ramli hanya geleng perlahan. Belum, bukan sekarang. Itulah kali pertama dan terakhir kotak itu dibuka. Keesokan harinya, Ramli mula menyendiri lebih kerap. Kadang dia berbicara sendiri dalam nada perlahan, dalam bahasa yang tidak sepenuhnya difahami, seperti doa atau mungkin puisi. Malam-malamnya menjadi lebih panjang. Kadang terdengar dia bercakap dengan seseorang dalam mimpi. "Sudah sampai?" katanya sekali. "Tapi belum habis," katanya yang lain. Dan Rafiq mula merasa ada sesuatu yang lebih besar sedang berlangsung. Sesuatu yang mereka tidak diberitahu. Di desa, kabar angin mula berlegar. Ada yang kata, Ramli sedang bersiap untuk perjalanan lain, bukan kematian, tetapi semacam penyucian. Ada yang percaya beliau telah menerima mimpi petunjuk dari guru-guru lama, dan penyakitnya bukan sekadar fisikal, tetapi bentuk ujian jiwa. Seorang tetua dari kampung sebelah malah mendakwa Ramli telah bermimpi bertemu arwah Wali Songo dan diminta menyampaikan lagu terakhir umat. Tetapi, tiada siapa pasti. Beberapa hari kemudian, seorang wanita tua datang dari jauh, berkerudung hitam, bertongkat, dan hanya memperkenalkan diri sebagai Zainab. Dia meminta untuk bertemu Ramli secara pribadi. Mereka berbicara dalam bilik tertutup selama hampir 1 jam. Tiada siapa tahu apa yang dibincangkan. Bila Zainab keluar, matanya merah dan di tangannya tergenggam sebuah cebisan kertas kecil. "Dia masih punya waktu," katanya ringkas, sebelum berlalu tanpa jejak. Rafiq cuba bertanya. Ramli hanya menjawab, "Ada yang perlu disimpan, bukan untuk dirahsiakan, tetapi untuk dilindungi." Dan dengan itu, semua yang ingin diketahui terus menjadi misteri. Kini, halaman rumah Ramli semakin sunyi. Tiada lagi pelawat, tiada lagi suara harmonika. Hanya sesekali terdengar bunyi jari menyentuh kulit drum kecil di sudut bilik. Bunyi yang hampir tak didengar, tetapi cukup untuk membuat jantung siapa pun bergetar. Ada orang kata beliau sedang menunggu seseorang. Ada pula berkata beliau menanti waktu yang ditetapkan dari langit. Namun yang pasti, dunia menanti juga. Menanti dengan debar, dengan resah, dengan tanya yang belum dijawab. Dan di ruang antara senyap dan suara itu,
Ramli Sarip tetap ada, duduk, merenung, dan menulis sesuatu yang belum ditafsirkan sesiapa. Belum. Hujan reda lewat petang itu. Awan masih mendung, langit belum memutuskan sama ada ingin menangis lagi atau hanya diam. Rafiq berdiri di ambang pintu, memegang gitar ayahnya yang sudah lama tidak dipetik. Di ruang tamu, Ramli masih duduk di kerusi rotan lamanya, mata terpejam, bibir bergerak perlahan, seperti menyusun lirik yang hanya dia tahu hujungnya. Di pangkuannya, helaian kertas yang tidak dikunci kata. Baris-baris lirik itu terputus, tergantung, hampir seolah-olah disengajakan tidak sempurna. Dari radio tua di atas rak, kaset lama berputar sendiri. Bukan lagu yang dikenali, tetapi rakaman suara Ramli sendiri, membaca sesuatu. Bukan syair, bukan lagu, bukan puisi. Hanya suara yang perlahan, sedikit bergetar. Kita semua mencari, tapi bukan semua mahu jumpa. Kadang yang kita cari itu sudah dalam diri, tapi kita masih bertanya pada langit. Rafiq tidak pasti bila rakaman itu dibuat. Ia tidak pernah diputar sebelum ini. Dan yang aneh, kaset itu tidak bertanda. Hanya dilabel dengan satu huruf. R. Malam merangkak masuk perlahan. Lampu ruang tamu berkelip sekali, lalu padam. Dalam gelap, hanya kedengaran suara daun-daun bergesek. Ramli masih tidak bergerak. Nafasnya tenang, teratur. Tapi entah mengapa, malam itu terasa lebih panjang dari biasa. Di luar, angin membawa bau tanah basah dan wangi kenangan. Seekor burung hantu berbunyi di atas atap. Rafiq memandang ke arah ayahnya, ingin bertanya sesuatu tentang kaset itu, tentang kotak kayu di bilik belakang, tentang nama Zainab, atau tentang kenapa akhir-akhir ini Ramli selalu menatap langit terlalu lama. Tapi tak satu pun keluar dari mulutnya, karena kadang bukan semua soalan perlu jawaban. Di dinding, lukisan cucu Ramli, lelaki tua memegang bintang, masih tergantung. Tapi kini, bayangannya kelihatan berubah, bergoyang dalam cahaya lilin. Seolah-olah lelaki tua dalam lukisan itu sedang melangkah keluar perlahan, membawa serta bintangnya menjauh. Dan di suatu sudut rumah, dari dalam peti kayu yang tertutup, kaset bertajuk Lagu Terakhir masih tersimpan. Belum diputarkan, belum, atau mungkin tidak akan pernah. Di luar, hujan turun lagi, perlahan, seperti suara dari jauh, seperti sesuatu yang pernah engkau dengar, tapi tak ingat dari mana, atau mungkin belum pernah dengar langsung, tapi sudah rindu.